Saudara, ini pula perkembangan sukan. Kejohanan rugby wanita 15 pasukan kebangsaan membuka tirai pada Sabtu dengan dua aksi perlawanan peringkat kumpulan berlangsung di dua venue penganjuran. Aksi kumpulan B di Stadium Rugby Tengku Muhammad Ismail, Kuala Nerus menyaksikan Kedah membuat kejutan dalam perlawanan pembukaan untuk menafikan pasukan polis diraja Malaysia PDRM berkeputusan 45 berbalas 8. Manakala bagi aksi kumpulan A di Padang Astaka Petaling Jaya Selangor, berjaya menewaskan wilayah Persa Ketuan Putrajaya berkesudahan 36 berbalas 7. Setiap pasukan bakal menempuhi dua baki perlawanan sebelum mara ke penentuan peringkat akhir yang dijadual bermula 18 Jun di Universiti Putra Malaysia. Kejohanan rugby wanita 15 pasukan ini merupakan penganjuran sulung Kesatuan Rugby Malaysia KRM yang menyasarkan untuk mempersiapkan pasukan rugby wanita 15 pasukan tanah air untuk kempen Division 2 Kejuaraan Rugby Asia tahun hadapan.